Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan min dari atau di antara annas manusia. Man iaitu yang mereka yang yashri. Yashri ni fil mudhari' dari syara'ah. Syara'ah boleh juga maksud jual pun boleh, beli pun ya juga. Jadi yashri yang berjual beli. Kita dah belajar banyak kali di awal surah Al-Baqarah kemarin dulu. Nafs maksudnya jiwa. Jiwa mereka atau kehidupan mereka. Hu-nya, kehidupannya atau jiwanya. Ibtigha. Ibtigha ni maksudnya mencari. Ibtigha maksudnya mencari. Marzati. Marzati dari raza. Maksudnya keredaan. Nah, reda tu maksudnya reda. Selalu kita dengar juga radhiyallahu, Allah Ta'ala reda anhum, ke atas mereka. Nah, jadi ni dari reda, jadi mazati keredaan Allah, iaitu Allah, keredaan Allah Ta'ala. Wa dan Allah Raufun. Raufun ini dia dari isim fa'ulun, isim mubalaghah yang berlebihan. Jadi Raufun ini dia jadi dari ra'fun yang bermaksud bila melihat satu kedukaan dia memperbaiki kedukaan itu dengan membawakan kegembiraan atau kesukaan. Nah, itu maksudnya Raufun. Dia lebih kurang macam sama juga timbangan dia tu dengan rahmatun. Rahmat kan kita bisa dengar rahmat. Kalau rahmat itu dia secara general, secara am. Boleh duka pun boleh, suka pun boleh. Keadaan duka dia menjadikan dia suka, dan suka itu menjadikan dia gembira dan menjadi lebih baik lagi. Itu secara am. Tapi kalau ra'fatun ini, ra'fah ini, dia lebih khas lagi. Jadi keadaan duka saja, bila keadaan berduka itu dia akan gantikan dengan keadaan yang baik, membuatkan orang itu menjadi gembira. Jadi Raufun ini maknanya Allah Ta'ala itu Maha Penyantun. Bi terhadap al-ibad, hamba-hambanya. Jamak daripada abdun, ibad, hamba-hambanya. Jadi terjemahannya yang mudah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Itu ada di kalangan manusia yang menjual dirinya untuk mencari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu raufun bil ibad, dan Allah Taala itu sangat penyantun terhadap hamba-hambanya. Jadi ayat ini yang cuba disampaikan, yang cuba dijelaskan di sini, ada di kalangan manusia yang benar-benar telah menyerahkan dirinya untuk jalan mencari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak heran lagi perkara-perkara yang salah atau perkara-perkara yang melalaikan mereka, atau perkara-perkara keduniaan yang boleh menyesatkan mereka. Jadi orang-orang ini khas yang mahu mengadakan islah di atas muka bumi ini. Jadi inilah jenis-jenis orang yang telah menjual diri mereka untuk mencari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Segala sesuatu yang dilakukan itu bukan untuk meraih kemasyhuran ke, untuk menjadi glamour ke, untuk menjadi kaya ke, atau sebagainya, tapi dia lakukan sesuatu pekerjaan itu semata-mata untuk meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya banyak. Bila tadi kita katakan raufun tadi kan, bila melihat satu kedukaan, kita ingin merubah dia menjadi satu kebaikan, satu kegembiraan. Jadi orang-orang yang ini dia melihat kalau ada keburukan
dia mahu buat benda itu menjadi elok, menjadi baik. Dan untuk tujuan itu dia sanggup berkorban apa saja supaya perkara itu menjadi kenyataan. Sebagai contoh para anbiya. Para anbiya bila dia datang ke dunia ini, dia melihat, digambarkan zaharal fasadu fil barri wal bahri. Itu keburukan, kerusakan telah berlaku di lautan dan di daratan. Jadi bila para nabi datang melihat kerusakan ini berlaku, jadi dia sanggup serahkan jiwa raganya untuk berjuang ke arah itu. Ini secara contoh yang mudahlah. Sama juga dalam hal duniawi juga. Kalau katalah satu tempat itu terlampau banyak penjenayah, orang-orang menjual dadah. Jadi kerana penjualan dadah ini merosakkan anak-anak masyarakat. Jadi ada yang di antara mereka tu yang mahu memerangi dadah ini. Jadi dia masuklah bahagian penguat kuasa atau polis ke, bahagian narkotik ke. Mereka kata mereka mahu terlibat dalam bahagian narkotik ini supaya mereka dapat membenteras jenayah penyebaran dadah ini. Kerana dia tahu dadah ini akan merosakkan. Jadi bila dia masuk dalam tim itu, dia mahu berjuang. Dia telah jual segalanya, dirinya. Dia tidak takut kemahuannya ke, kehormatan dia ke, ataupun nyawa dia pun sekalipun dia sanggup. Asalkan dia berjaya membenteras kegiatan jenayah dadah itu. Jadi contoh ni sebagai contoh saja. Sebenarnya banyak. Jadi apa saja keburukan yang berlaku, dan kalau dia berusaha untuk membuat perkara yang buruk itu menjadi elok dan berjuang ke arahnya, itulah maka Allah Ta'ala akan penyantun terhadap orang-orang hamba-hambanya ini, orang-orang yang berjuang ke arah itu. Sebab tu perkara ini khas. Wallahu raufun bil ibad. Allah Ta'ala dalam hal ini dia sangat khas akan membantu orang-orang yang berjuang ke arah ini. Jadi kalau kita secara syariat, mereka-mereka utusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mereka yang menginginkan kebaikan berlaku di atas muka bumi ini. Sebagaimana Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu dalam syairnya dia pernah berkata, "Main dunia ke sab bala chatau." Aku menginginkan kebaikan pada seluruh dunia. Itu yang dimasukkan di sini. Dia mahukan kebaikan berlaku di dunia ini. Jadi kerosakan, keburukan itu semua dihilangkan. Ini maksud dalam ayat ini, orang-orang yang benar-benar berjuang untuk mencari keridaan Allah Ta'ala, untuk menimbulkan kebaikan atau islah di atas muka bumi ini. Baiklah, kita sambung pada ayat seterusnya. Ya ayyuhal, wahai allazina, orang-orang yang amanu, mereka yang telah beriman. Udkhulu ni kata perintah daripada akar kata dakhala, masuk. Udkhulu kata perintah, udkhulu kamu semua masuklah. Fi ke dalam as-silmi. Silmi ni maksudnya islah atau kebaikan. Silmi juga boleh maksud untuk membuat satu kebaikan, dan silmi juga boleh bermaksud Islam. Kafah, kafah ni ada dua maksudnya. Boleh maksud yang memenuhi, yang mencukupi, ataupun boleh bermaksud juga kafah yang memberhentikan. Nanti saya terangkan kenapa ada dua makna di sini, kafah yang mencukupi ataupun yang memberhentikan. Wa dan la, janganlah, tattabi'u, tab'a maknanya mengikuti, tattabi'u kamu mengikuti, khutuwat langkah-langkah atau jalan-jalan. Ini jamak asyaitan, iaitu syaitan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Inna, sesungguhnya, hu, dia itu kembali kepada syaitan tadi. La, bagi, kum, kamu, lakum, bagi kamu, aduun, musuh. Kita dah belajar banyak kali juga sebelumnya. Mubin, yang jelas. Musuh yang jelas. Jadi terjemahannya yang mudah. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fil silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam kepatuhan.
yang sepenuhnya, yang seutuhnya, yang selengkapnya. Okey. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, sesungguhnya dia itu bagi kamu adalah musuh yang sangat jelas, yang sangat nyata. Ayat ini bermaksud, ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis silmi kafah, maksudnya orang-orang yang beriman masuklah ke dalam keitaatan dengan sepenuhnya. Jadi ini ada perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang-orang yang beriman supaya mereka masuk ke dalam Islam ini, masuk dalam kebaikan ini. Bila dah masuk, lakukanlah keitaatan yang sepenuhnya, yang sesungguh-sungguhnya. Janganlah kita menjadi orang yang ada perintah yang sesuai dengan kita, kita ikut. Ada perintah yang tak sesuai dengan kita, kita tak mau ikut. Kita mencari kesenangan untuk diri kita. Mana yang sesuai untuk kita, kita ikut. Tapi kalau tak sesuai, kita tak mau ikut. Jadi tak boleh. Ayat ini Allah Ta'ala menerangkan kita perlu mengikut keseluruhan perintah dari dalam Al-Quran. Perintah yang Islam telah ajarkan. Jadi kita kena patuh kepada semuanya. Hazrat Masih Maud AS bersabda bahawa setiap perkataan Al-Quran itu adalah wajib diamalkan. Sedikit saja sebarang perintah kita abaikan, kita tidak mahu mengikuti pelajaran dalam Al-Quran itu maknanya kita telah membuka pintu kerusakan atau pintu neraka bagi diri kita. Jadi apa pun perintah daripada Allah Subhanahu Taala itu semuanya adalah yang wajib kita amalkan, yang perlu kita amalkan. Orang Arab cakap wajibul amal, yang patut kita amalkan. Jadi ayat ini menuju ke arah itu. Tak boleh ada separuh yang sesuai, yang suka dengan kita amalkan. Yang tak sesuai, kita tak nak amalkan. Contohnya lah, sebagai contoh. Kan ada orang-orang Islam mengaku beriman, mengaku jemaat. Kan? Semua perintah dia buat. Dia boleh solat, dia boleh puasa, mengaji. Tapi bila bab pakai tudung, dia tak mau. Dia bagi alasan lah, tak sesuai lah, panas lah. Macam-macam alasan dia berikan. Padahal menggunakan pardah itu pun adalah perintah di dalam Islam juga, dalam Al-Quran juga. Tapi kerana tak nak pakai tudung, dia melanggar, buat seperti ini sebagai contoh. Sebenarnya banyak lagi contoh. Ini dimasukkan sini. Kalau nak beriman, nak masuk Islam yang sebenar, masuk dengan keitaatan yang sepenuhnya. Jangan kita separuh-separuh. Tak boleh separuh-separuh. Sama juga ada orang yang masuk Islam, masuk dalam jemaat ini, mereka tahu canda itu betul, canda itu perlu. Canda itu sebagai tanda kita menyokong jemaat ini. Tetapi bila sampai saja bab membayar canda, dia berdolak dalih. Tidak mahu membayar canda. Jadi ini yang ayat ini terangkan. Tak boleh kita separuh-separuh. Kita beriman kepada Hazrat Masih Maud SAW, kita dah masuk dalam jemaat ini, tapi kita tak mau bayar canda. Padahal canda itu pelajarannya berlambak. Ada banyak dalam Al-Quran. Infak fi sabilillah, berbelanjalah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi canda ini bahagian daripada infak fi sabilillah yang banyak disebutkan di dalam Al-Quran, di mana kita perlu berbelanja atau berkorban di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dia tidak mau bayar canda. Inilah contoh ayat ini, bahawa tak boleh separuh-separuh. Kalau benar-benar kena buat sepenuhnya, sesungguhnya. Kemudian ayat ini diteruskan dengan wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Jadi syaitan memang seperti ini, dia tidak akan menyesatkan atau merosakkan orang itu dengan serta-merta. Dia pasti akan mengajak langkah selangkah sampailah orang itu terjerumus sepenuhnya ke dalam dosa. Jadi ini terlampau banyak contoh juga. Ini memang syaitan seperti itu. Mereka akan memujuk sedikit demi sedikit. Mula-mula dia buat sedikit, kemudian sedikit. Sebagai contoh, orang-orang yang nak mengajarkan teroris, dia tak mengajarkan mereka bunuh orang dulu. Mereka mengajarkan mereka bunuh binatang dahulu.
bunuh haiwan. Kalau mereka dah berani bunuh haiwan, nanti mereka ajarkan bunuh manusia pula. Itu berperingkat. Jadi ayat ini mengingatkan kita, kalau kita yang separuh-separuh tadi, lama-lama kita akan mudah diserang syaitan. Kita akan terpengaruh dengan syaitan yang akan mengajak tadi. Tadi yang tadi kita katakan, yang separuh-separuh tadi pun akhirnya benda perkara yang baik yang banyak pun kita akan tinggalkan. Ayat ini yang dimasukkan oleh ayat ini. Janganlah kerana kelemahan kita tadi yang separuh-separuh tadi, akhirnya kita mengikut langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduun mubin. Sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang nyata. Waktu tu nanti kita dah tak nampak dah. Kita pun dah sama macam syaitan. Kalau kita dah menjauh, kan, dah terjerumus, dah seronok dengan dosa-dosa, kita pun rasa kita pun dah ke arah itu, dah terjerumus ke dalam itu, kita pun dah bersama syaitan. Mungkin kita pula yang menjadi orang yang memujuk orang lain pula ke arah keburukan. Dia dah buruk, kemudian dia mengajak orang lain pula ke arah keburukan. Jangan kita jadi seperti ini, sebab di sini sebutkan innahu lakum aduwwum mubin. Syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Ini pun terlampau banyak contoh. Saya tak nak sentuh, nanti akan berpanjangan, sebab saya ingin usahakan habis 2 ayat ini lagi sampai yang ain ini. Fa, maka in, jika. Zalal, ni zalal maksudnya bergegar ataupun tergelincir. Fa'in zalal tu apabila kamu goyang atau tergelincir atau bergegar. Mim, dari ba'di, selepas. Ba'di maknanya selepas. Ma, apa-apa. Ja'at, telah datang. Ja'at maksudnya telah datang. Kum, kepada kamu. Al-bayinat, keterangan-keterangan. Bayin maknanya keterangan, bayinat keterangan-keterangan jamak. Fa, maka a'lamu, kamu ketahuilah, anna, sesungguhnya Allah azizun, maha perkasa, hakimun, maha bijaksana. Jadi terjemahannya yang mudah, fa'in zalaltum min ba'di ma ja'atukumul bayyinatu, dan jika kamu tergelincir setelah datang kepada kamu keterangan-keterangan yang nyata, fa'lamu annallaha azizun hakim, maka ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha perkasa, maha bijaksana. Jadi ayat ini menerangkan untuk yang di atas tadi, setelah kita beriman, setelah kita mengaku kita beriman, dan setelah kita diajarkan, setelah kita diberi petunjuk, setelah kita dinasihatkan, dan banyak perkara-perkara yang telah sampai kepada kita dan kita telah memahaminya. Tetapi kalau kita fa'in zalaltum min ba'di ma ja'atukum, apabila kita tergelincir dari apa yang telah jelas telah sampai kepada kita, keterangan-keterangan yang nyata, dan kalau kita dah, sekalipun kita dah tahu, telah jelas pada kita, kita dah lihat bagaimana kesudahan orang-orang yang mengingkari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah tahu kesudahan orang-orang yang membuat keburukan. Balasannya kita dah lihat macam-macam dah terjadi kepada dunia ini. Kita lihat bagaimana terjadi kepada Nimrod, apa yang telah terjadi kepada Firaun, apa yang telah terjadi kepada orang-orang munafik, dan apa-apa orang-orang yang telah melakukan jenayah. Semua kesudahan mereka itu teruk. Mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia ini juga, malah di akhirat malah lebih teruk lagi. Jadi sekalipun kalau kita dah tahu, tapi kalau kita masih tergelincir juga, fa'lamu annallaha azizun hakim, ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha perkasa, maha bijaksana. Jangan kita fikir kita akan terlepas. Kita tidak akan terlepas. Allah Ta'ala itu maha perkasa, maha bijaksana. Allah Ta'ala maha mengetahui. Dia ketahui apa yang kita lakukan. Kan? Kerosakan akan timbul dalam hati kita. Seperti saya sampaikan sebelum ini juga. Dan kalau kita dah niat untuk membuat keburukan itu, kita melakukan keburukan, lama-lama akan terjadi tanda hitam dalam hati kita. Kalau kita tidak cepat bertaubat, meradakan perubahan suci, maka tanda-tanda hitam itu akan mempengaruhi hati kita.
Apabila hati kita dah hitam, nanti akan mempengaruhi pergerakan kita, pendengaran kita, penglihatan kita, perkataan kita, langkah-langkah kita, gaya kita, akhlak kita, semuanya akan menjadi hitam. Sama juga kalau kita buat kebaikan, akan ada cahaya dalam diri kita. Dan kalau kita terus melakukan banyak kebaikan, diri kita akan bercahaya dan itu akan mempengaruhi jiwa kita. Akan mempengaruhi penglihatan kita, pendengaran kita, langkah-langkah kita, percakapan kita, akhlak kita, gaya kita. Semua itu akan mempengaruhi. Jadi ayat ini Allah Ta'ala memperingatkan bahawa semua itu Allah Ta'ala maha mengetahui. Allah Ta'ala boleh membuatkan orang itu semakin jauh, akhirnya terjerumus ke dalam neraka jahanam. Kesudahannya. Okey. Saya tidak mau panjangkan di sini sebab saya cuba nak habiskan ayat yang seterusnya. Nanti kalau siapa belum jelas, boleh tanyakan balik ayat ini ya. Hal, ini kata soal, hal, apakah yanzuruna, mereka itu yanzuru dari intizar kan, mereka menunggu, ingin melihat, daripada nazara juga, hal atau mereka ingin melihat atau ingin menunggu, illa sekiranya an ada, ya'ti datang, ya'ti maknanya akan datang, hum kepada mereka, Allah, melainkan akan datang kepada mereka Allah Ta'ala. Jadi ayat ini dalam tempat lain pun ada cara ayat seperti ini. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, untuk didatangkan Allah Ta'ala. Maksudnya mereka menunggu azab daripada Allah SWT. Nanti saya jelaskan dalam tafsir ringkas nanti. Fi dalam zulalin. Zulalin ini maksudnya ada naungan atau pelindung. Min dari al-ghamam. Ghamam ini maksudnya awan. Awan tebal. Wa dan al-malaikah, dan para malaikat. Wa dan kudia, maknanya telah pasti, telah diputuskan, kudial amru, perkara itu. Wa kudial amru maknanya perkara itu telah diputuskan, telah dipastikan. Wa dan ilallah, kepada, ila Allah, ila maknanya kepada atau terhadap Allah, turja'u daripada akar kata raja'ah, turja'u maknanya dikembalikan. Fi'il mudhari majhul, dikembalikan. Al-umur, ini dari amru, perkara, umur maknanya perkara-perkara, semua perkara. Jadi terjemahannya yang mudah, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalim minal ghamami wal malaikah. Bukankah, apakah yang mereka tunggu-tunggu itu tidak lain tidak bukan itu kedatangan Allah Ta'ala dengan membawa naungan atau perlindungan dari awan dan para malaikat. Wa qudiyal amru, maka telah diputuskan perkara itu. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada terhadap Allah SWT kembali segala perkara. Jadi ayat ini digambarkan bagaimana orang-orang yang tadi, yang telah terjerumus dalam dosa tadi, yang telah buat banyak kejahatan tadi, dan mereka telah jauh ke dalam, tenggelam dalam dosa, kan? Mereka dah, kita ingatkan takut kepada Allah SWT pun dia masih tidak takut, malah dia mencabar lagi, kan? Hal yanzuruna, apakah mereka masih ingin menunggu atau melihat kedatangan Allah Ta'ala, seolah-olah mereka mencabar Allah SWT di sini. Kalau kata Allah Ta'ala nak azab, silakan, dia tak takut. Kalau kata kami salah, datangkan azab kepada kami. Turunkan Allah Ta'ala kepada kami. Ini gambaran ayat ini menggambarkan orang-orang yang dah terlampau tenggelam dalam kerosakan, dalam dosa, sehingga mereka sanggup mencabar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sanggup mencabar zaman Rasulullah SAW, sanggup mencabar Rasulullah SAW. Mereka menginginkan Islam itu mundur. Mereka inginkan Rasulullah SAW itu jatuh, Islam itu jatuh. Kerana mereka merasakan mereka di pihak yang benar. Dan mereka selalu bermimpi, bercita-cita melihat
Islam itu jatuh, Rasulullah SAW itu jatuh, Islam ini dihapuskan, mereka menginginkan azab Allah Ta'ala itu datang kepada orang-orang Islam atau kepada orang-orang beriman. Dan mereka mengatakan, datangkanlah dalam bentuk naungan daripada minal ghamam, daripada badal. Ini pun ada dua maksud dalam Al-Quran, pun ada di beberapa tempat yang lain. Minal ghamam ini boleh maksud rahmat juga, boleh maksud azab juga. Kita dah belajar dalam surah awal, surah Al-Baqarah itu hari. Memang ada badal, ada hujan yang membawa rahmat, dan ada juga hujan yang membawa azab. Kalau dah hujan dah berlebihan sampai menjadi banjir, itu merupakan bentuk azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka mencabar seperti ini. Kemudian mereka minta lagi, datangkanlah para malaikat. Kalau kami salah, datangkanlah malaikat, hancurkanlah kami. Wal malaikatu. Kemudian ini dia, waqudiyal amru, maka akan diputuskan, telah diputuskan perkara itu. Ini contoh beberapa sifat orang-orang yang benar-benar tenggelam dalam dosa. Mereka dah tak takut melakukan dosa, mereka mengajak orang lain ke dalam dosa, dan sampai ke tahap mereka berani mencabar Allah Ta'ala, berani mencabar para malaikat, dan berani mencabar hukum alam ini. Kalau mereka salah, bawakan azab kepada mereka. Jadi ini memang benar-benar dah terjadi. Sebagai contoh, ayat ini sebenarnya menggambarkan juga di dalam Perang Badar. Dan di mana mereka merasakan mereka benar, mereka ingin memerangi Islam, ingin membunuh Rasulullah SAW. Maka apa yang mereka pinta itu Allah Ta'ala bawakan. Allah Ta'ala bawakan azab. Kita tahu bagaimana dalam Perang Badar, sebelum Perang Badar terjadi juga taufan, angin meniup mereka, kemudian datangkan hujan, kemudian malaikat turun menolong orang-orang Islam dalam peperangan Badar, dan malaikat juga menanamkan rasa takut dalam hati orang-orang kafir tadi. Dan sehingga kan dalam riwayat juga ada mengatakan, sehingga kan pada masa itu Perang Badar itu bukan saja orang beriman dapat melihat malaikat, orang-orang kafir pun dapat melihat malaikat. Ini yang digambarkan dalam ayat ini. Mereka sendiri dapat melihat malaikat, tapi malaikat yang membawa kehancuran untuk mereka. Dan waqudiyal amru, maka ini memang telah diputuskan. Perkara ini memang telah diputuskan. Jadi kita lihat bagaimana banyak dalam Perang Badar itu, banyak pemimpin-pemimpin Quraisy Mekah itu telah mati di dalam peperangan Badar. Sebab itu memang Allah Ta'ala telah putuskan. Beberapa pemimpin ini mesti mati dalam Perang Badar. Kita lihat yang paling menonjol musuh Islam pada waktu itu iaitu Abu Jahal. Lihat bagaimana dia dibunuh oleh 2 orang anak muda daripada kaum Ansar. Dalam peperangan itu berjaya mengalahkan pemimpin. Dan bila dikatakan waqudil amru ini juga, kalau terlihat setelah terjadi peperangan Badar, banyak kerosakan berlaku daripada pihak Quraisy. Boleh dikatakan bila mereka kembali, tidak ada satu rumah pun yang tidak bersedih. Semua rumah orang-orang di Mekah waktu itu semuanya bersedih atas kematian beberapa orang pemimpin mereka dan beberapa orang lain lagi. Baru-baru ini pun kita dah dengar dalam khutbah bahawa seramai 140 orang telah dihapuskan oleh Rasulullah SAW dengan tentera Islam dalam Perang Badar. Mana 70 orang telah dibunuh, lagi 70 orang telah ditawan. Kemudian yang ditawan tu ada yang menerima Islam. Tapi dalam 70 orang itu ada 6 orang antara pemimpin-pemimpin mereka yang telah dibunuh, yang itu telah membawa kedukaan bagi penduduk Mekah pada waktu itu. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah Ta'ala itulah akan kembali segala perkara. Jadi kesudahannya memang seperti itu. Dan memang kita lihat, kalau kita lihat orang-orang kaya, raja-raja yang berkuasa, memang dia berkuasa macam Fir'aun, Nimrod, siapa saja. Memang mereka kaya, berkuasa, tapi itu tak akan kekal lama. Mana yang menentang kebesaran Allah SWT, mereka yang menentang kekuasaan Allah SWT, perkara itu semua akan sampai kepada Allah SWT. Dan Allah Ta'ala akan berurusan dengan orang-orang yang seperti ini.
Bukan saja raja-raja tadi, siapa pun, dan orang awam pun, manusia biasa pun, kalau mereka dah mencabar Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala akan menghitung mereka. Setiap perkara mana turja'ul umur, setiap perkara akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala Maha mengetahui. Kita pernah dengarkan sejarah Titanic, bagaimana engineer dia yang membuat kapal itu dengan bangganya setelah berjaya membuat kapal itu yang besar, mewah, cantik untuk orang-orang kaya. Dia kata sehingga dia katakan kalau Tuhan berkehendak pun kapal ini tidak akan tenggelam. Lihat bagaimana kerana kesombongannya itu Allah Taala telah membuatkan satu kejadian di mana berlaku pelanggaran dengan ais itu, akhirnya kapal itu pecah, terbelah, tenggelam. Lihat bagaimana pekerjaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu disebutkan di sini, wa ilallahi turja'ul umur, maka segala perkara itu akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kiralah siapa pun yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala akan turunkan malaikatnya, turunkan bala bencana, dan Allah Taala akan menghapuskan, menistakan orang-orang yang seperti itu. Baiklah tuan-tuan, jazakumullah atas perhatian semua untuk kelas hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.